Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Yang saya hormati seluruh pegawai tadbir masjid, yang saya hormati sekalian asatizah, tuan-tuan guru, orang-orang alim yang berada di seluruh sandakan ini, sama ada yang berada di dalam majlis ini ataupun di seluruh negeri sandakan, daerah sandakan ini. Saya yang bodoh ini memohon keizinan daripada yang lebih arif dan yang lebih alim agar saya beroleh keberkatan untuk mengungkapkan setiap perkataan untuk peringatan diri saya sebenarnya. Semoga dengan keizinan sekalian para asatizah yang ada dan alim ulama yang ada di tanah ini, yaitu di bumi sandakan ini, Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada saya petunjuk dan pimpinan untuk saya mengeluarkan kalam-kalam ini agar sentiasa di dalam rahmat dan keredaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang saya sayangi sekalian saudara dan keluarga se-Islam saya yang berada di bumi sandakan ini, kerana Nabi pernah menyatakan kepada kita, saat berlakunya kita berhimpun di dalam dunia ini, maka ini menunjukkan sewaktu kita berada di alam roh dulu, kita pernah dihimpunkan pada kelompok yang sama. Kita pernah ditemukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala berada di dalam satu kelompok yang sama. Malam ini Allah telah menemukan saya pada kelompok orang-orang saleh. Allah telah menemukan saya kepada kelompok orang-orang yang dikasihi Allah. Walaupun diri saya hanyalah seorang yang penuh dengan kesalahan dan kemaksiatan, dosa, kekejian yang terlalu banyak yang saya bawa ke bumi sandakan ini. Mudah-mudahan setelah saya kembali daripada bumi sandakan,
Allah akan membersihkan khususnya jiwa saya dan roh saya, seperti mana Allah telah membersihkan akan keluarga saya di bumi Sandakan ini. Tuan-tuan yang saya kasihi sekalian, Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa dalam setiap jasad itu ada seketul daging. Jika mana daging itu baik, maka seluruh jasad kita ini akan baik. Jika mana daging itu rosak, maka seluruh jasad kita akan rosak. Maka itulah yang dikenali sebagai al-qalb, iaitu hati. Sebenarnya kita meninggalkan akan seketul daging ini. Kita tidak merisaukan akan seketul daging ini. Kita tidak mempedulikan akan seketul daging ini. Kita lebih memandang akan jasad yang luar, wajah kita dan tubuh badan kita. Padahal Sayyidina Rasul menyatakan kepada kita, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa niyyatikum. Akan tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala memandang akan hati-hati kamu dan niat-niat kamu. Sekalian yang dirahmati Allah, bagaimanakah hati kita akan menjadi tempat pandangan Allah? Bagaimanakah hati ini akan menjadi satu wadah agar hati ini sentiasa dipandang oleh Allah? Bagaimanakah hati ini menjadi satu tempat agar sentiasa diintai-intai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan pandangan itu adalah pandangan kasih sayang, pandangan itu adalah pandangan rahmahnya, pandangan itu adalah pandangan keredaan. Maka ulama memberikan kita garis panduan supaya hati ini menjadi satu tempat yang sentiasa dipandang oleh Allah Rabbul Izzah. Yang pertamanya, maka kita berusahalah untuk menjadikan hati kita ini dipenuhi dengan cahaya keimanan, cahaya makrifah. Kerana apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika iman ini bertambah, maka hati kita akan dipenuhi dengan cahaya keimanan. Maka apa yang perlu kita buat? Ketika kita ingin memenuhi akan hati kita dengan cahaya itu, maka janganlah sekali-kali kita ragu dengan Allah. Maka penuhkan keyakinan kita kepada Allah. Janganlah sekali-kali kita tidak mempercayai Allah dalam segala hal. Dalam kehidupan, kita percayalah kepada Allah. Di dalam hal rezeki, kita percayalah kepada Allah. Dalam semua hal, kita percayalah kepada Allah. Kerana Allah menjanjikan kepada orang yang bertakwa itu, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh
Innallaha balighu amri. Apa kata Allah? Ayat ini bukan sekadar untuk kita baca, tetapi ayat ini supaya menjadi akidah di dalam kehidupan kita. Orang yang boleh takut kepada Allah adalah mereka yang hatinya penuh keyakinan kepada Allah. Saat hatinya penuh dengan cahaya keimanan kepada Allah, saat itu lahirnya sifat ketakwaan ataupun khasyah di dalam hatinya. Saat hatinya penuh dengan cahaya keimanan, waktu itu Allah menjanjikan kepadanya makhrajah. Allah selesaikan dan Allah permudahkan segala urusan dunia dan akhiratnya. Dan saat itu juga Allah menyelesaikan masalah rezekinya, kerana min haitsu la yahtasib. Dan seseorang yang berkeyakinan tinggi kepada Allah, lalu ia menyerahkan segala pekerjaannya dan urusannya kepada Allah. Lalu apa janji Allah? Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Siapa yang percaya kepada Allah, lalu ia menyerahkan seluruh ahwalnya, seluruh perkaranya kepada Allah. Tuan-tuan, tidak mungkin kalau kita tidak mempercayai akan Allah, kita boleh menyerahkan segalanya kepada Allah. Tetapi orang yang benar-benar mempercayai Allah dan yakin kepada Allah, maka dia akan menyerahkan segala urusannya kepada Allah. Sebab itu apa janji Allah? Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Allah akan mencukupkan segala keperluannya. Tuan-tuan, Allah tidak pernah menipu kita. Yang sering menipu kita adalah makhluk di sekeliling kita. Ketika Allah mengatakan, aku akan mencukupkan segala keperluan kamu, Allah akan mencukupkan segala keperluan kita. Syaratnya, kita mestilah percaya kepada Allah dengan kita benar-benar berserah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, saya bercakap hal ini, saya berkongsikan pengalaman hidup saya kepada tuan-tuan. Seperti mana yang disebut oleh pengerusi majlis, saya mempunyai 3 madrasah. Kalau saya ceritakan kepada tuan-tuan, mungkin tuan-tuan tidak akan mempercayainya. Ketiga-tiga madrasah yang saya uruskan sekarang, saya memerlukan hampir 100,000 ringgit sebulan. Saya tidak ada perniagaan, saya tidak ada aset, saya tidak ada kedai makan, saya tidak ada kedai runcit, saya tidak ada satu pun perniagaan di dalam hidup saya. Kerana Allah menjanjikan kepada kita tijaratan lan tabura, perniagaan yang tidak pernah sia-sia dan tidak akan rugi adalah berniaga dengan Allah. Allah cuma minta kita percaya, tuan-tuan. Allah cuma minta kita yakin dengan dia. Seperti mana kata ulama, sebanyak mana yakinnya kita dengan Allah, sebanyak itulah datangnya pertolongan Allah. Tuan-tuan, sepanjang saya membuka madrasah hampir 25 tahun, Allah tidak pernah meninggalkan saya. Allah tidak pernah tidak mempedulikan saya. Dan sering dicukupkan keperluan kami. Segalanya di dalam perancangan Allah. Allah hanya mahukan kita ini percaya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah hanya mahukan kita ini
berkeyakinan penuh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah mahukan kita benar-benar percaya dengan apa yang telah dijanjikan oleh Allah. Saat itulah maka Allah akan melihatkan kebesarannya kepada hamba-Nya. Saat kita benar-benar mempercayainya akan Allah dan kita tidak ada keraguan di dalamnya. Maka sebab itulah apabila kita mempunyai al-qulubul bayda, iaitu hati yang penuh dengan nur keyakinan dan keimanan, maka saat itu tuan-tuan, apa yang terjadi kepada diri kita, saat itu kita akan dikurniakan oleh Allah, iaitu hati yang sentiasa tenang. Ketika kita yakin dengan Allah, ketika kita percaya dengan Allah, maka saat itu Allah mengkurniakan kepada kita ketenangan. Allah memberikan kepada kita sakinah. Kerana apa, tuan-tuan? Saat kita tak ada apa-apa, saat kita miskin, saat kita ini rasa diri kita bodoh, lalu kita berharap akan rahmat dan pertolongannya. Maka sebab itu Allah menjanjikan kepada kita, ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Orang yang sentiasa ingat Allah, maka hatinya akan tenang, tuan-tuan. Apa itu ingat Allah? Bagaimana supaya terjadinya kita mengingati Allah? Maka ia kena selarikan 3 perkara di dalam diri kita. Qalbi kita, qawli kita, fa'li kita. Maka selarikan untuk ingat Allah. Hati yang sentiasa ingat Allah, hati yang sentiasa yakin kepada Allah, hati yang sentiasa mengharap rahmat Allah, hati yang sentiasa mengharapkan belas kasihan Allah. Kerana apa? Hati ini tidak akan melupakan Allah. Kerana kita tidak ada apa-apa. Kita tidak ada harta. Kita tidak ada ilmu. Kita tidak ada amalan. Kita hanya ada Allah Rabbul Izzah. Kita hanya ada Allah Azza wa Jal. Kita hanya ada Dia, tuan-tuan. Ketika saat kita memerlukan akan pertolongannya, maka Allah menjanjikan kepada kita, aku ini terlalu dekat, kata Allah. Allah ini terlalu hampir kepada kita. Lebih hampir daripada urat leher kita, tuan-tuan. Cuma kita yang merasakan Allah ini jauh. Kerana hati kita penuh dengan segala kegelapan. Kita tidak menghiasi dan menerangi hati kita dengan cahaya keimanan. Lalu kita rasakan Allah itu jauh. Padahal Allah berkata di dalam hadis qudsi, Allah itu hampir dengan hamba-Nya. Lebih hampir daripada urat leher kita, tuan-tuan. Jika urat leher kita ini telah hampir dengan diri kita, bagaimanakah Allah ini lebih hampir daripada urat leher kita? Sebenarnya Allah itu tidak jauh daripada kita. Saat kita mengadu dengan Allah, Allah akan mendengar aduan kita. Saat hati kita sedang dalam keresahan, Allah akan melihat akan keresahan hamba-Nya. Saat kita ada hajat, maka Allah akan menunaikan hajat hamba-Nya. Saat bila, tuan-tuan, ketika kita berjaya memenuhkan hati kita dengan cahaya keimanan, saat itulah hati kita akan sentiasa ingat Allah. Hati kita akan merasa dekat kepada Allah. Hati kita akan berasa didampingi
dan berdamping dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kauli kita mengingati Allah masyhur dengan berzikir, bersalawat, bertahmid dan sebagainya. Dan segala anggota tubuh badan kita fa'ili ini mengingati Allah dengan kita melaksanakan perkara dan amal yang saleh. Sebab itu Allah nyatakan dalam suratul Kahfi, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Orang yang mahu berdamping dengan Allah, liqa'a rabbih, maka hendaklah ia lakukan dengan fa'linya seluruh anggotanya berbuat baik kepada Allah. Falyamal amalan salihan. Dan dia menjaga akan hatinya yang sedang dipenuhi dengan cahaya keimanan itu, tidak dikotori dengan titik-titik hitam yang menyebabkan hatinya menjadi gelap, agar apabila seseorang itu memelihara hatinya daripada kegelapan zulmat ini, tuan-tuan, maka dia akan sentiasa merasakan bahawa Allah itu terlalu hampir dengannya. Tuan-tuan, saat kita tidak melupakan Allah, saat itulah kita menjadi hamba yang saleh. Saat kita tidak melupakan Allah, saat itulah, tuan-tuan, kita akan sentiasa menyedari kita ni hamba Allah. Saat itulah hilangnya akuan keilmuan. Kita merasakan bahawa kita sentiasa bodoh pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka akan hilangnya keakuan harta. Kita akan sentiasa merasa miskin dengan Allah. Ya Allah, apa yang ada pada aku hanyalah anugerah Engkau. Dan satu saat Engkau akan ambil kembali. Ilmu yang ada pada kita akan diambil kembali oleh Allah. Saat apabila kita telah ditanam dan diletakkan ke dalam liang lahat, harta kita diambil kembali oleh Allah. Saat itulah, tuan-tuan, hilangnya keakuan amal. Maka kita sentiasa bersyukur dengan Allah. Ya Allah, aku dapat hadir dalam majlis ilmu ini adalah pilihan Engkau. Aku dapat salat adalah pilihan Engkau. Aku dapat baca Quran adalah pilihan Engkau dan kehendak Engkau. Kenapa saya katakan demikian, tuan-tuan? Tuan-tuan, marilah kita singkap kehidupan kita. Saat kita muda dulu, kita telah banyak meninggalkan sujud kepada Allah. Saat kita muda dulu, Allah tidak pilih pun kita untuk masuk ke dalam rumahnya. Saat kita muda dulu, Allah tutup pandangan kita dengan segala kebaikan yang pernah kita lihat. Tetapi sekarang, dengan kasih sayang Allah, dengan kehendak Allah yang Maha Agung, Allah benarkan kita untuk memasuki rumahnya. Allah benarkan kita untuk memasuki rumahnya. Dulu kita hanya lalu di tepi rumah Allah. Dulu kita tidak ada rasa untuk masuk ke dalam rumah Allah. Dulu kita tidak berhajat pun untuk mengintai-intai apa yang ada di dalam rumah Allah.
apa yang mereka buat di dalam rumah Allah. Maka tuan-tuan, sebenarnya Allah telah mengasihi kita dengan Allah ambil kita daripada lorong-lorong kejahatan dan kemaksiatan. Lalu Allah ambil dan kutip kita daripada lembah kehinaan. Dan Allah letakkan kita kepada satu tempat kemuliaan, iaitu majlis ilmu dan majlis zikir. Lalu kita sebagai hamba kena berterima kasih dengan Allah. Ya Allah, terima kasih. Ya Allah, terima kasih. Ya Allah, terima kasih. Kerana Engkau telah memilih kami dan mengutip kami daripada lembah kejahatan dan kemaksiatan. Lalu Engkau beri peluang untuk kami berada di tempat rahmat-Mu, Ya Arhamar Rahimin. Tuan-tuan, saat kita berada pada hati yang tenang, kerana kita sentiasa mengingati Allah. Allah janjikan kepada orang yang tidak lupakan Allah, Allah kurniakan kepada mereka sakinah dan ketenangan. Saat itulah tuan-tuan, maka kita akan dikurniakan satu hati yang dinamakan qalbun salim, yang Allah nyatakan dalam Al-Quran, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Saat hati kita sejahtera, kita tidak resah dengan perkara yang sepatutnya kita resah. Sampai sekarang tuan-tuan, kita resah dengan kehidupan ini. Kita resah dengan rezeki. Kita resah dengan orang sekeliling kita. Akal kita tidak berhenti memikirkan perkara ini daripada kita akil balik sampai sekarang. Akal kita masih tidak mahu berhenti memikirkan tentang duit sampai sekarang. Bagaimana untuk aku cari duit? Bagaimana aku nak cukupkan duit? Tuan-tuan, tidakkah kita penat memikirkan perkara itu daripada muda sehingga tua? Kenapa hati aku tidak sejahtera? Man atallaha biqalbin salim. Hati kita tidak sejahtera. Hati kita masih resah memikirkan tentang orang di sekeliling kita, memikirkan tentang kejahatan orang lain, memikirkan tentang kezaliman orang lain kepada kita. Kenapa kita tidak dikurniakan ketenangan dan kesejahteraan itu? Rupanya tuan-tuan, kita lupa Allah. Kita lupa yang mentakdirkan segala perkara itu adalah Allah. Kita lupa yang telah menetapkan rezeki itu adalah Allah. Kita lupa yang telah menetapkan segala perkara atas kita adalah Allah. Saat kita sihat, kita rasa gembira. Saat kita diuji dengan sakit, kita rasa resah dengan kesakitan itu. Dan kita terlupa bahawa sihat dan sakit itu adalah anugerah Allah. Allah memberikan kepada hamba-Nya bukan atas kezaliman. Allah berikan kita sakit, lalu Sayyidina Rasul menjanjikan kepada kita bagi orang yang sakit, satu hari Allah ampunkan bagi orang yang sakit ini 200 dosanya. Dan Allah kurniakan rahmat dan kebajikan atasnya 200 rahmat.
Kenapa Allah bagi aku sakit? Tuan-tuan, kita jangan lupa yang kita banyak salah dengan Allah. Kita jangan lupa masa silam kita ini penuh dengan perkara yang Allah tidak suka. Kita jangan lupa masa muda kita telah mengikut kehendak hawa nafsu kita. Sebenarnya Allah tidak lupa, tuan-tuan. Malaikat kiraman katibin sentiasa berada di kiri dan di kanan kita. Saat kita mula lupa tentang perkara yang pernah kita lakukan, lalu Allah ingatkan kita dengan dikurniakan sakit kepada kita. Hati yang bersih, dia akan mengatakan, ya Allah, terima kasih kerana Engkau masih mencintai aku. Tanda Engkau mencintai aku dengan Engkau memberikan sakit kepadaku. Kerana sakit yang Kau kurniakan kepadaku adalah untuk Engkau menghapuskan segala zaman silamku. Tuan-tuan, semua orang ada masa silam. Walaupun kita melupakan masa silam kita, Allah tidak akan melupakan masa silam kita. Allah tidak akan melupakan zaman kejahatan kita. Melainkan zaman silam itu akan dihapuskan oleh Allah jika kita datang kepada Allah dengan penuh penyesalan dan kita tidak ulangi kesilapan dan kesalahan itu lagi. Yang dikatakan taubat nasuha. Kita tidak ulangi akan kejahatan itu. Kita benar-benar mengaku di hadapan Allah, ya Allah, aku benar-benar salah. Ya Allah, aku benar-benar berdosa kepada Engkau. Ya Allah, aku benar-benar mengaku akan kesilapanku kepada Engkau. Maka tolonglah, ampuni dosaku dan padamkanlah segala kesalahanku daripada suratan amalanku, agar besok di yaumul mahsyar seluruh makhluk tidak melihat zaman silamku, agar di yaumul mahsyar seluruh makhlukmu tidak melihat satu pun zaman silamku. Ya Allah, kerana apa? Kerana aku malu jika kejahatan dan kesilapanku dipertontonkan kepada seluruh makhlukmu di yaumul mahsyar, di mana aku ingin meletakkan wajahku, ya Allah. Seorang insan yang digelar tuan guru dan ustaz, saat di yaumul mahsyar, maka keseluruhan muridnya mempertontonkan dan memperlihatkan kejahatannya. Seorang insan yang digelar bagian dan bagian, tetapi di yaumul mahsyar kelak dia tidak akan dapat mendongakkan kepalanya di hadapan Allah. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Orang yang berdosa dan penuh kesalahan kepada Allah, nakisu ru'usihim inda rabbihim. Di dalam tafsir Jalalain mengatakan, ia akan membenamkan wajahnya ke bumi dengan sepenuh daya dan kekuatannya. Kenapa, tuan-tuan? Kerana ia malu dengan Allah.
Ya Allah, aku terlalu malu dengan Engkau ya Arhamar Rahimin. Saat aku hidup, aku dipuja dan dipuji. Tetapi hakikatnya aku adalah insan yang paling keji pada sisi Engkau. Lalu kita akan berkata di hadapan Allah, farji'na na'mal salihah inna muqinun. Tuan-tuan, saat kita tidak melupakan Allah, saat itulah kita mula sudah tidak berkehendak selain daripada Allah. Kita dah tak mau segala perkara melainkan keredaan dan kasih sayang. Itulah guru-guru kita mengajar kita dalam satu ungkapan. Ilahi, anta maksudi wa ridhaka matlubihi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Saat hati kita sejahtera, tuan-tuan, saat itulah kita berkata di hadapan Allah, Tuhanku, anta maksudi. Aku sudah tidak ada tujuan. Tujuan aku hanya Engkau ya Allah. Aku sudah tidak ada hala tuju. Hala tujuku bukan dunia. Hala tujuku bukan pujian makhlukmu di sekeliling. Hala tujuku bukan harta yang akan kutinggalkan. Tetapi hala tujuku adalah Engkau ya Allah. Hala tujuku adalah Engkau ya Allah. Hala tujuku adalah Engkau ya Allah. Wa ridhaka matlubi. Ya Allah, aku hanya mahukan keredaan-Mu. Walaupun aku tidak ada harta pada pandangan manusia, cukuplah jika Engkau redha aku. Ya Allah, walaupun aku tidak ada ilmu pada pandangan manusia, cukuplah jika Engkau redha aku. Ya Allah, jika jatuh dan bangunku, biarlah dalam keredaan-Mu ya Arhamar Rahimin. Saat kita telah membersihkan hati kita, ketika itu datang permintaan seorang hamba yang bersih pada sisi Allah. A'tini ya Allah, kurniakan kepadaku mahabbatik, akan kasihan-Mu. Kurniakan kepada aku akan kasih-Mu ya Allah. Wa ma'rifatik, ya Allah, boleh tak aku berkenal-kenalan dengan Engkau ya Arhamar Rahim. Jika Allah menerima permintaan kita, saat itulah bermulanya perkenalan di antara hamba dengan Tuhan. Lalu kita pernah mendengar ungkapan ini pada peribahasa. Tidak kenal, maka tidak mendatangkan cinta. Saat Allah mempelawa kita dan menerima kita untuk menjadi orang
yang terpilih mengenali Allah. Berlakulah seperti mana yang disebutkan oleh ulama. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Wa man arafa rabbahu fasadal jasad. Saat ia, tuan-tuan, dia dikurniakan untuk mengenali Allah, saat itu maka tidak ada pada dirinya selain Allah, maka telah hancurlah perkara selain Allah dalam tubuhnya. Dia sudah tidak kerana dunia lagi, dia sudah tidak kerana orang lagi. Walaupun orang kata apa sekalipun, dia tidak mempedulikan. Apa yang dia takut, apa kata Allah? Apa kata Allah? Kalau aku buat ini, Allah suka atau tidak? Kalau aku laksanakan perkara ini, aku suka atau tidak? Tuan-tuan, jika seorang ayah, maka dia selalu akan berkata dalam dirinya, apa yang aku buat untuk isteri dan anak-anakku, Allah suka atau tidak? Apa yang telah aku lakukan pada isteri dan anak-anakku, Allah suka atau tidak? Tuan-tuan, kalau seorang isteri ketika hatinya sejahtera, dia akan berkata dalam dirinya, apa yang aku buat untuk suamiku dan anak-anakku, Allah suka atau tidak? Jika seorang anak, dia akan selalu berkata, apa yang aku buat ini, ibuku suka atau tidak? Ayahku suka atau tidak? Bukan itu dalam hatinya, tetapi dia akan berkata, apa yang aku buat untuk ibu dan ayah, apakah Allah redha atau tidak? Allah suka atau tidak? Allah membenci aku atau tidak? Maka saat itu, tuan-tuan, tempat kita akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kerana hati kita. Man atallaha biqalbin salim. Saat, waktu dan ketika hati kita mula sejahtera dengan seluruh perkara ini, maka saat itulah, tuan-tuan, maka kita akan dikurniakan oleh Allah dengan satu perkara yang disebut oleh Allah di dalam Al-Quran. Alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Apabila dan tatkala nama Allah ini didengar, maka hatinya akan selalu berdebar-debar. Tuan-tuan, saat kita mula bertemu dengan kekasih kita, pertemuan yang pertama ini telah menggoncangkan hati. Saat kita mula bertemu dengan orang yang kita cintai, saat itulah hati kita mula bergoncang dan berdebar. Maka menjadi persoalan di dalam diri kita. Bilakah kita rasa berdebar dan bergoncang ketika kita menyebut akan nama Allah? Tuan-tuan, saat kita salat adalah saat kita menghadap hadrah Allah. Bilakah waktunya tatkala kita mengangkat dua tangan kita, Allahu Akbar, hati kita mula berdebar di hadapan Allah.
Bilakah saatnya waktu kita menghadap hadrah Allah, hati kita bergoncang tatkala kita menyebut akan asma'-asma'nya. Sebab itu, kenapa kita tidak memperolehinya? Kerana saat itu hati kita belum sejahtera. Saat itulah hati kita belum tenang. Saat itulah hati kita belum dipenuhi dengan cahaya keimanan dan keyakinan. Hati yang penuh dengan kegelapan, dengan segala hijab, segala aghyar ini. Hijab dunianya, hijab makhluknya, hijab nafsunya, hijab dengan was-was syaitannya. Saat itulah hati ini tidak boleh dalam keadaan tenang. Kita sentiasa rasa resah. Itu yang sedang kita lalui. Jika hati kita resah, bermakna betulkan keyakinan kita kepada Allah. Bila hati kita masih resah dengan perkara selain Allah, maka kita tidak akan menemui qalbun salim, hati yang sejahtera kepada Allah, hati yang sejahtera dengan Allah, hati yang sentiasa dipelihara oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Saat itulah tuan-tuan, kita tidak akan rasa debaran ini. Kita tidak akan rasa goncangan hati kita saat kita memanggil namanya, saat kita menyebut akan namanya. Saat itu tuan-tuan, segala panggilan kita kosong. Saat itu kita rasa terlalu sunyi. Saat kita sunyi, kita mula mengambil dan membuat perkara selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saat apabila Allah kurniakan kepada kita, hati kita sentiasa berdebar dengan Allah, maka Allah akan kurniakan kepada kita hati yang khasyah, hati yang sentiasa berasa takut kepada Allah. Apa hati yang takut kepada Allah? Saat itu tuan-tuan, ketika kita tidak lupakan Allah, kita akan rasa takut. Ketika kita ingin menduakan Allah, kita akan rasa takut. Ketika kita ingin berpaling daripada Allah, kita akan rasa takut. Ketika ingin untuk kita meninggalkan perintah Allah, kita akan rasa takut kepada Allah. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana apabila kita mula meninggalkan segala perintah Allah, maka tatkala itulah tanda akan kekerasan hati kita telah berlaku. Ketika hati kita mula keras, saat itu kita akan lawan Allah. Saat itu kita akan menidakkan akan segala ketentuan Allah. Saat itu kita akan melupakan akan segala pentadbiran Allah. Maka mulalah kita akan mengaku segala-galanya dalam diri kita. Akulah yang pandai, akulah yang baik, akulah segala-galanya, akulah dan akulah. Kerana kita terlupa apa yang ada pada kita, pemberian Allah. Kita sentiasa dalam pemberiannya. Kita dapat ingat Sayyidina Rasul kerana kurnia Allah. Kita dapat rasa mencintai Sayyidina Rasul kerana kurnia Allah. Tuan-tuan, guru saya pernah berpesan,
Salawat ini berlaku atas 3 jalan. Pertama, salawat pada qalbi. Kedua, salawat pada qawli. Ketiga, salawat pada fi'li. Salawat pada qalbi, hatinya penuh dengan kasih sayang. Kerana Sayyidina Rasul, hatinya dan rohnya penuh dengan kasih sayang. Sebab itulah dengan limpahan kasih sayang Allah nyatakan di dalam Al-Quran, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Dan salawat pada qauli itu adalah dengan lafaz Allahumma salli ala Muhammad. Dan salawat pada fa'li itu adalah menyempurnakan syariat yang telah dibawa oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Justru itu hukama menjelaskan sebanyak mana seseorang itu mencintai Allah, sebanyak mana ia berusaha menyempurnakan syariat yang dibawa oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana ini adalah kalam daripada Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Maka satu pendustaan seseorang yang mengatakan ia cinta kepada Allah tetapi dia tidak mengikut dan menyempurnakan syariat yang dibawa oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka syariat itu bukan hanya hablum minallah. Syariat itu bukan hanya salat. Syariat itu bukan hanya puasa. Syariat itu bukan hanya haji. Syariat itu bukan hanya zakat. Syariat itu seorang anak ia taat kepada 2 ibu bapanya. Syariat itu seorang jiran menjaga hak jirannya. Syariat itu seorang saudara Islam menjaga hak saudara Islamnya. Syariat itu ia berkisar kepada hablum minallah dan hablum minannas. Di saat kita tidak menyempurnakan syariat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kita mendapat nada cinta kepada Allah, saat itulah Habibana wa Rasul Al-Mustafa memalingkan wajahnya daripada kita tatkala kita menyebut nama dia. Kerana dalam hati kita ada sifat nifaq. Dalam hati kita ada kebencian. Sebab itu hari ini saya menyeru diri saya, maka tunjukkanlah kasih kita kepada Sayyidina Rasul dengan kita menyempurnakan syariat yang dibawa oleh Sayyidina Rasul. Tunjukkanlah kecintaan kita kepada Habibana wa Rasulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kita berusaha menyempurnakan syariat Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berusahalah untuk kita beramal dengan seluruh sunnah. Sama ada sunnah yang wajib atau sunnah yang sunat. Sama ada sunnah itu mengenai hal zahir
atau sunnah itu mengenai hal batil, maka jangan kita meninggalkan melaksanakan satu kewajipan dalam hal yang sama kita meninggalkan satu kewajipan. Ini yang disebut oleh Abi Yahya bin Abi Zakaria Al-Ansari di dalam kitabnya. Aku heran seseorang melaksanakan satu kewajipan tetapi ia meninggalkan satu kewajipan yang lain. Mereka salat, mereka laksanakan, akan sembahyang, ibadah dalam waktu yang sama. Mereka meninggalkan kewajipan agar tidak berlaku sombong kepada Allah dan sekalian makhluk Allah. Meninggalkan sombong itu wajib. Saat hati kita berada dalam keadaan qalbun salim, saat itu tuan-tuan, apa yang berlaku pada diri kita setelah kita ini dipenuhi dengan zikir kepada Allah, maka Allah mula menghancurkan dan menghilangkan segala sifat mazmumah dalam diri kita. Saat itu tuan-tuan, maka Allah hiaskan hati kita dengan mahmudah. Apa perlunya untuk menghancurkan mazmumah dan menghiaskan akan hati ini dengan mahmudah? Maka itulah akhlak Rasul. Rasul ini orang dia sabar. Rasul tidak pemarah. Saat seorang pendeta Yahudi yang masyhur meminta hutang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, permintaannya itu belum sampai waktu bayarnya. Saat ia menjerit di hadapan seluruh sahabat mengatakan Rasulullah berhutang, Muhammad berhutang sebagian, bagian dan bagian. Saat itu Sayyidina Umar mula marah. Apa yang berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kerana insan ini insan yang dipenuhi dengan mahmudah, insan yang salim, insan yang selamat daripada sifat kecederaan kenabian. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Rasulullah memanggil Sayyidina Umar, ya Umar, kenapa engkau marah dia? Sepatutnya engkau nasihati aku supaya menyegerakan bayar hutang. Tuan-tuan, cantiknya akhlak Rasul. Kita selalu bertanya, kenapa aku tidak boleh berakhlak dengan akhlak Rasul? Saat orang menzalimi kita, maka terzahirlah sifat sebenar kita. Rupa kita baik, dengan sarban yang putih ini, dengan ridak berada di bahu ini, dengan jubah yang putih ini, maka kita menipu seluruh manusia di dalam dunia supaya mengatakan kita ini orang baik. Saat kita mula dimaki dan dihina, tatkala itu zahirlah sifat sebenar kita, yang mana kita ini adalah manusia yang jahat pada sisi Allah. Maka zahirlah pemarah kita, zahirlah pendendam kita, zahirlah dengki kita, zahirlah hasad kita. Samalah amalan kita dengan seorang makhluk Allah yang bernama Azazil. Dikenali dahulunya seorang yang baik. Saat Allah mewujudkan Sayyidina Adam alaihissalam, maka zahir sifat kejahatannya, wa ana khairum minhu.
tatkala itu zahir sifat sebenar, zahir sifat iblisnya. Sebab itu tatkala hati kita jadi bersih, Allah kurniakan kepada kita hati yang sejahtera, supaya kita dapat hati yang sentiasa berdebar, agar kita dikurniakan hati yang takut kepada Allah. Saat itu kita memperolehi akhlak Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pendeta Yahudi ini, tuan-tuan, akhlak Rasulullah ini terselah. Rasulullah membayar 2 kali ganda daripada hutang yang Rasulullah berhutang. Maka saat Rasulullah membayar hutang lebih daripada hutang Rasulullah, apa kata Yahudi, pendeta Yahudi ini ataupun ahlul kitab ini? Aku mendengar akan sifat, aku membaca akan sifat Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua telah aku temui. Ada satu perkara yang aku tidak pernah lihat, iaitu akhlaknya terlalu indah. Hari ini aku melihat sendiri betapa indahnya akan akhlak Sayyidina Rasul. Hari ini aku sendiri diperlihatkan betapa cantiknya akhlak Sayyidina Rasul. Ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Rupanya tuan-tuan ahlul kitab ini ingin melihat apa yang berada dalam Taurat, Zabur dan Injil. Apakah benar Nabi akhir zaman itu akhlaknya baik? Saat dia memaki Nabi, maka Nabi membalasnya dengan senyuman. Tuan-tuan, boleh tak kita sebegitu? Tuan-tuan, boleh tak kita jadi umat Nabi yang mengikut Nabi? Tuan-tuan, mahu tak kita berhenti daripada marah orang lain? Yang Nabi tidak memarahi orang lain. Mahu tak kita berhenti untuk berdendam dengan orang lain? Kerana Nabi tidak ada sifat pendendam kepada orang lain. Mahu tak kita mengikuti apa yang Nabi buat? Nabi mahu menyayangi seluruh umatnya. Nabi mahu kita semua menyayangi umat yang ditinggalkan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, di akhir program ini, saya ingin berpesan, kita tidak pernah melihat wajah Rasul. Satu keistimewaan Rasulullah pada wajahnya. Saat Allah kurniakan kita melihat wajah Rasul di dalam ru'yah kita, saat Allah merezekikan
kita dapat melihat wajah kekasih baginda Sayyidina Rasul. Setelah kita puas melihat wajahnya di dalam mimpi kita, bangun saja kita daripada tidur, Allah akan melupakan wajahnya. Inilah keistimewaan wajah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita bermimpi dengan wajah guru kita, saat kita sedar, kita masih lagi boleh membayangkan wajah guru kita. Saat kita bermimpi akan wajah kawan kita, setelah kita sedar, kita dapat lagi membayangkan dan menggambarkan wajah guru kita. Tetapi tidak pada wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wajah yang Allah kurniakan kepada umatnya untuk menatap. Dan wajah itu kita akan dilupakan oleh Allah setelah kita sedar. Saat itu, insan yang pernah melihat wajah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan tercetus satu perasaan rindu yang terlalu kuat untuk melihat lagi dan lagi dan lagi akan wajah kekasihnya. Tuan-tuan, jika kita tidak mahu berubah, apakah Allah akan kurniakan ziarah Sayyidina Rasul untuk umatnya? Di akhir kalam, kenapa sehingga sekarang Sayyidina Rasul tidak mahu melihat kita? Saat kita bermimpi dengan baginda Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti saat itulah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menziarahi akan umatnya. Tetapi kenapa sampai kini Rasulullah tidak mahu melihat wajah kita? Kenapa sampai sekarang Rasulullah tidak mahu melihat wajah kita? Walaupun setelah kita memberikan salam kepada Sayyidina Rasul di hadapan maqam Nabiina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam di Madinatul Munawwarah. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Habib Allah. Tapi Rasulullah masih tidak mahu melihat wajah kita. Kita ada silap. Rasulullah tak suka orang yang pemarah. Rasulullah tidak suka orang yang pentingkan diri. Rasulullah tidak suka orang yang pendendam. Rasulullah tidak suka orang yang hasad. Rasulullah tidak suka orang yang membuka aib umatnya. Rasulullah tidak suka orang yang tidak mempedulikan akan umatnya. Kerana itu, tuan-tuan, kerana Rasulullah sayangkan umatnya, maka mulai malam ini, cubalah kita menyayangi orang lain seperti mana Rasulullah menyayangi umat. Janganlah kita menyalahi apa yang Rasulullah telah buat dan telah tinggalkan untuk kita. Maka kita khawatir kita akan membuatkan hati Sayyidina Rasul dalam keadaan yang sedih.
saat kita memperlakukan akan umatnya sedemikian dan sedemikian. Maka tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Tolonglah ampunkan saya dan maafkan saya dengan kalam yang tidak memberi faedah kepada tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah sentiasa memimpin saya dan memimpin tuan-tuan semua agar kita memperolehi keredaan dan rahmat-Nya. Mudah-mudahan dengan niat kita untuk berubah menjadi umat yang baik, mudah-mudahan di antara kita Rasulullah akan memilih untuk menemui kita semua di dalam hidup kita ini sebagai satu anugerah. Kesungguhan kita untuk berubah menjadi umat yang baik, inilah permintaan kita. Kerana apa yang Rasulullah janjikan kepada kita, siapa yang pernah bertemu denganku semasa hayatku atau selepas wafatku, dengan melihatku dan menatap wajahku, nescaya wajib syafaatku di yaumil mahsyar. Tuan-tuan, inilah peluang kita agar kita dapat diselamatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kita berjanjilah bahawa kita minta kepada Allah agar kita boleh berubah menjadi umat yang terbaik. Kerana inilah yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada sahabatnya satu ketika dulu. Kita adalah umat yang terbaik. Kita adalah umat yang terbaik. Kita adalah umat yang terbaik. Wa akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.